So bahagian internal external kalau nak lengkap kalau awak akan menceburi bidang-bidang perubatan atau sains kesihatan uh, awak kena uh, bagi tahu semua daripada luar kalau kita start daripada manusia ni nostril lubang hidung lepas tu rongga trakia larynx uh, and then trachea bronchus, bronchial dan alveolus last sekali Okay? Yang seterusnya, uh, haiwan. Ada tiga jenis haiwan yang um, masuk dalam silibus awak. Yang pertama, ikan. So, ikan ni agak unik. Uh, walaupun dia duduk dalam uh, air, dia masih lagi bernafas menggunakan oksigen. So, pernafasan ni um, asasnya ialah uh, aktiviti mengambil oksigen. Okey, oksigen kalau dalam udara what they call room air uh, uh, udara bilik siapa tahu berapa persen oksigen siapa boleh tulis dekat chat room berapa persen oksigen dalam room temperature room air ni Ada siapa-siapa boleh jawab? Tak tahu. Tahu, tahu, tak tahu? Tak tahu cikgu. Okey. Okey. Dalam udara kita ada lebih kurang 20%. 20%. So contohnya kalau ada sesiapa yang tengok suka tengok ataupun penat tertengok sekarang ni kan tengah sibuk berkenaan dengan pesakit covid kan yang perlukan bantuan oksigen daripada tangki oksigen yang oksigen daripada tangki tu hampir 90 plus plus nah hampir 100% dia kompreskan ruang udara udara yang kita ada ni supaya dia kaya dengan oksigen. Tapi oksigen yang berada dalam sekitaran kita ni hanyalah 20%. Dan bagi pesakit-pesakit yang ada masalah pernafasan, dia punya oksigen yang dia perlukan tu uh, bila dia sedut udara, bila oksigen punya uh, kepekatan dalam udara tu sedikit, dia perlukan uh, bekalan uh, uh, udara yang kaya oksigen. Okey? Tapi dalam kes um, ikan ni, dia, uh, pelu, uh, oksigen ni dia larut dalam air. Dalam air dan uh, air ni uh, sebenarnya air ni boleh uh, uh, dalam oksigen air ni bila dia masuk dalam uh, insang tu, dia boleh tangkap oksigen tu. Okay. So, yang kedua ialah serangga. So serangga uh, macam awak tengok um, kartun ni dia ada lubang-lubang udara yang dia terus masuk udara ni dan dia akan melalui saluran-saluran yang dipanggil trakea dan akan terus uh, uh, supply uh, pergi ke sel-sel uh, yang memerlukan oksigen okay so kita akan tengok gambar kemudian nanti dan yang terakhir amfibia so dalam contoh yang diberi di sini ialah katak dewasa so cakap katak sebenarnya katak ada katak yang a uh, kan uh, tapi uh, kita akan refer yang yang katak ni so untuk amfibia dia ada dua cara satu dia pakai paru-paru tapi paru-paru dia primitif tidak sekompleks um, manusia dan di samping itu uh, bila dia tidak ati, dia banyak uh, mengambil uh, oksigen ataupun uh, respirasi aktiviti pertukaran gas tu adalah melalui kulit Okay. so yang kedua ialah uh, awak kena kenal pasti penyesuaian. Uh, yang ini perkataan bahasa dia sesuai, uh, penyesuaian. Dalam bahasa Inggerisnya, kalau awak tengok uh, textbook bahasa Inggeris, dia akan tulis adaptation ataupun ubah suai. Tapi yang sebenarnya, uh, uh, dia adalah merujuk kepada kevariasi, maksudnya Uh, asasnya dia akan ada satu struktur di mana pertukaran gas oksigen dan karbon dioksida berlaku, tapi uh, dia akan sedikit berbeza bergantung kepada uh, makhluk tersebut. Kalau manusia macam ni, kalau ikan macam ni, serangga macam ni. Okay, so yang pertama ni uh, kalau awak pernah come across satu word panggil anatomy so anatomy is uh, referring to the structure so struktur ni kalau awak ada buat bacaan tambahan dia akan cakap anatomy of bla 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 Okay. so anatomy of the uh, respiratory system in fish for example so yang pertama ialah uh, serangga uh, so dalam contoh buku teks ialah belalang So dia punya suatu respirasi dia ialah sistem trachea. Okay. So please take note, uh, ambil perhatian yang di dekat sini dia refer kepada sistem. So sistem maksudnya serangkaian. Okay. Rangkaian pelbagai-pelbagai. So macam gelung-gelung banyak-banyak-banyak rangkaian. Dan kat sini cikgu ada bagi gambar kat sini yang ini adalah um, belalang dan uh, ni secara ringkas anatomi belalang so ada kepala ni bahagian kepala dia uh, ni bahagian thorax dia dan ni bahagian abdomen dia dan of course dia ada um, kepak dia sayap dia so ini adalah satu uh, lukiran uh, lukisan um, kat sini dia tulis separa ke dada dan separa ke perut dan secara asasnya uh, thorax ni yang thorax dalam bahasa dalam textbook bahasa bahasa dia tulis thorax dalam bahasa Inggerisnya thorax okey ni separa ke dada dan bahagian perut ialah abdomen okey so Spider ke adalah liang-liang kecil pada thorax dan abnormal serangga. Okay. So, kat sini dia ada lukiskan uh, macam lubang ni yang di mana udara masuk. Okay. Ada banyak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Banyak. Bergantunglah pada besar dia, jenis dia, lubang-lubang uh, udara di mana udara masuk. Dan melalui saluran-saluran. Dia macam... Uh, penghawa dingin kan kalau dekat bangunan bukan penghawa dingin yang dekat rumah cikgu ni yang bukan kat rumah awak ni yang kalau awak pergi bangunan dia akan ada satu generator yang akan menghasilkan udara sejuk tapi sebelum nak sampai ke bilik siapa-siapa ataupun uh, ruang mana-mana dia akan melalui saluran selalunya kita panggil centralized air condition so yang itu dia akan ada saluran-saluran uh, uh, yang akan membekalkan udara tu sama je konsep kat sini dan dia akan terus uh, menyalurkan kepada sel-sel yang memerlukan oksigen Okay, kita tak akan pergi secara mendalam untuk hari ni uh, macam mana ni cikgu macam mana pula dia boleh bertukar uh, dia uh, dia macam mana dia yang ini akan sebenarnya akan guna konsep kecerunan uh, kepekatan kalau membrane transport kalau awak ingat a uh, merentas membrane yang itu awak kena ulang kaji bila awak belajar bahagian sistem ni pertukaran gas adalah melibatkan pergerakan molekul dari satu kawasan ke satu kawasan daripada luar ke dalam dan daripada dua ke dalam dia akan merentas satu struktur yang kita panggil membran. So membran ni bergantung kepada membran apa. So membran bahagian sistem respirasi yang ditekankan sepanjang topik ni dia adalah membran yang nipis. Satu one layer, satu lapis. Yang inilah ciri-ciri memudahkan Pertukaran gas okay. So ini adalah uh, sa uh, Lagi satu kartun Yang serupa dengan uh, Buku teks awal So ni adalah uh, Kartun yang secara Dalamnya ditunjuk kat sini Ada lubang dan dalam lubang ni Ada Macam saluran pipe sini Pergi ke sini dan dia bergabung Dia akan bertemu dia bukannya duduk satu satu arah macam tu dia dia whole network yang combine akan merge together akan berjumpa bercantum satu bahagian kepada ke satu bahagian dan seterusnya dia akan keluar dan ada setengah-setengah serangga dia mempunyai kantung udara so kantung udara ni akan membantulah untuk meningkatkan Uh, permukaan uh, mengisi udara-udara ni. So dalam bahasa Inggerisnya, dalam textbook Inggerisnya, air sex dan yang uh, salur-salur ni dipanggil trachea. Okay. Trachea dalam bahasa uh, bahasa dan juga Inggerisnya trachea. Okay. Dan uh, lubang ni, yang lubang ni ialah spherical ataupun Awak boleh uh, spell out as spiracle Okay. So um, macam tadi cikgu cikgu cakapkan liang-liang, uh, uh, tapi kalau awak nak tulis bukaan respirasi, jangan cakap bukaan saja, bukaan respirasi pun diterima pakai. Kadang-kadang um, bila awak belajar dua bahasa ini ada bahasa yang ni bila awak tengok kenapa tak match ya kenapa lain sikit memanglah ada keunikan bahasa masing-masing dia menggunakan perkataan-perkataan yang serupa hampir serupa tapi bila awak jawab tu pastikan yang perkataan tu memang betul serupa cikgu cakap berdasarkan pengalaman cikgu bila cikgu tanda kertas-kertas Uh, soalan anak-anak murid cikgu kadang-kadang dia orang uh, agak kreatif lah jawab apa-apa yang apa-apa yang apa, -apa yang, uh, apa yang uh, okay sorry saya cikgu baca message daripada admin uh, so apa-apa uh, yang dia boleh um, kita panggil tiba je kan uh, tapi uh, gunakan kecerdikan uh, kecedekan anda untuk menjawab dalam um, yang make sense yang yang munasabah okey so cikgu nak mainkan sikit uh, video ni nah ya. Our study of insect internal structure and function will start with the respiratory system. The role of animal respiratory systems is to carry oxygen to the body's cells for oxidative metabolism. In insects, spiracles open to the atmosphere and attach to a network of silvery-white tubes called trachea. Air containing oxygen enters the spiracles and the oxygen diffuses along the tracheal tubes to the cells. Unlike vertebrate animals, insect blood does not have hemoglobin and does not carry oxygen. Since fine trachea extend to all the body cells, they also serve as a connective tissue that holds the internal tissues together. Okay, um, sangat ringkas. Tapi keyword yang awak kena uh, tangkap adalah, yang pertama, apa lubang-lubang. Lepas tu dia cakap, uh, the white white colour tubing, colour putih tu, tu adalah trachea. So, all the interconnected tubing, uh, salur-salur yang dinamakan trachea tu akan uh, merangkumi semua bahagian dalam serangga tu dan juga dia akan uh, bersambung, dia akan melekat dekat sel-sel supaya sel-sel tu boleh dapat udara terus. Okey. Lagi satu yang dia highlight kan yang uh, konsep uh, darah, darah serangga tidak seperti darah yang manusia ataupun haiwan-haiwan berdarah panas yang mana dia akan mengangkut oksigen melalui hemoglobin. Okey. Hemoglobin ni adalah satu struktur yang sangat suka kepada oksigen. So, dia adalah komponen dalam darah tu yang akan tangkap oksigen, lepaskan karbon dioksida bergantung kepada kecerunan a uh, kepekatan bahagian mana dia dia berada. Kalau dia melekat kat bahagian yang dia sedang ada banyak uh, oksigen kurang karbon dioksida. So dia uh, biasanya dia akan ada kurang oksigen. So oksigen akan masuk dan dia akan tinggi karbon dioksida lah kalau dia datang daripada sel. Dan bila dia tangkap oksigen dan lepaskan karbon dioksida dan bawa kepada sel, bahagian sel tu yang tadi tu kan kekurangan oksigen dia perlukan oksigen jadi ke kepekatan oksigen dalam sel tu akan rendah. Jadi oksigen yang tinggi di bahagian darah tu itu kalau darah dia akan pergi ke sel. Tapi untuk serangga ni unik dia tak menggunakan uh, sal, uh, darah sal, uh, capillary network ataupun darah-darah uh, fungsi darah untuk mengangkut oksigen. Okey. Okay, So terdapat yang liang a -liang, um, liang, liang kecil pada uh, serangga yang dipanggil Spiral uh, Spirakel membolehkan udara masuk ke sistem tiub udara iaitu sistem trakea. So trakea bercabang membentuk salur yang lebih halus disebut trakeo dan trakeo merupakan permukaan respirasi. So the respiratory surface is the most the keyword here. So uh, pastikan yang uh, anda tidak uh, keliru permukaan respiratory uh, uh, di antara manusia dan haiwan-haiwan yang awak kena belajar di uh, sekolah. Okey. Dan dia, trachea ni mempunyai ciri-ciri yang berikut yang membolehkan pertukaran uh, yang cekap. So, yang pertama dia ada banyak. Uh, so, bila ada banyak ni, dia akan meluaskan luas permukaan. Dan yang kedua ialah dinding dia bukan saja setakat nipis. Tadi kan cikgu mention dan yang respiratory surface, membrane uh, respiratory ni, dia memang nipis. Satu uh, satu layer, satu satu lapis, uh, bukan saja stak uh, nipis, dia juga lembap. So hal ini membolehkan uh, oksigen meresap ke dalam sel, manakala karbon dioksida meresap keluar dari sel ke dalam trakir dengan cepat. So kita perlukan pertukaran ini cepat juga. So ada sesetengah haiwan serangga uh, tak semua serangga tapi ada sesetengahnya mempunyai kantung udara dalam sistem takia. So dia mengisi udara untuk mempercepatkan penghantaran gas keutama semasa pergerakan badan yang cergas. Okay So Ni adalah uh, ada link kat sini uh, actually penulis uh, link blogspot ni adalah uh, Indonesian. So tapi cikgu suka keyword yang dia guna kat sini uh, yang dia uh, cikgu nak highlightkan kat sini ialah oksigen di luar masuk melalui spirakel dia akan pergi kantung udara atau terus ke trachea bergantung kepada serangga sama ada dia ada kantung udara atau tidak daripada trakia dia akan ke, ke trakeo dan trakeo akan ke men, uh, membekalkan oksigen kepada sel okey dan trakeo adalah tempat pertukaran gas atau pertukaran udara itu. kalau kamu gunakan gas-gas pun boleh pertukaran udara pun boleh tapi bila awak sebut gas tu lagi spesifik cikgu galakkan awak bagi uh, perkataan yang spesifik. Bila awak belajar sains ni, semakin tinggi, awak kena lebih semakin spesifik daripada penerangan awak. Okay. Sebab dalam udara ataupun gas, uh, ada macam-macam. Dalam udara, ada wap air, ada gas uh, nadir, uh, gas yang uh, tidak reaktif. Uh, tapi kita kat sini, kita fokus kepada oksigen dan karbon dioksida. So, uh, sebab tu kamu kamu belajar respirasi sebelum ni ha, ber, ber, berkenaan dengan penggunaan dan penghasilan tenaga. Okay? eh uh, darah serangga tidak mengangkut oksigen. Ha uh, ni ada typo sikit kat sini. Darah darah serangga tidak mengangkut oksigen. Ni sebab cikgu type balik. So macam mana pula serangga lain? serangga lain kat sini cikgu ada tunjuk contoh. yang ini apa? Lebah. Yang ini lipas. Yang ini semut. Yang ini lalat. kalau awak cek semua-semua buku-buku lain, rujukan lain, konsep dia sama sahaja. Konsep ada lubang udara, sparkle, ada sistem trachea, salur-salur ni sistem trachea, dan kat sini dia uh, lukis cantik cikgu suka kat sini sebab dia tunjukkan uh, dia actually pergi kepada what they call ni adalah otot, muscle. So muscle ni selalunya bila awak buat aktiviti kan contohnya yang uh, memanjang, memendek otot. otot. Cikgu gerakkan tangan ni otot memanjang dan memendek. Dia contract and relax. Jadi bila dia buat aktiviti dia akan menggunakan tenaga dan tenaga ni datang dari mana? Ah ha, datang daripada respirasi. Okey. So yang seterusnya adalah ikan. So ikan adalah a uh, struktur respirasi dia adalah insang. Jadi kat sini ada gambar um, ni adalah insang ikan. Kalau kamu tengok lukisan ini adalah ikan kalau kamu flap dia ada macam flap dekat muka dia kalau siapa biasa makan ikan kat sini ni kan kita boleh a bila awak masak ikan ataupun panggang ikan ke kalau ikan besar dia ada macam kita panggil isi ikan pipi tapi flap bawah tu bawah tu awak akan nampak uh, insang. Of course, uh, untuk ikan yang dah masak tu kita dah buang insang dia. Awak memang kena teman, sekarang ni tak boleh lah teman pergi pasar. Tapi kalau uh, ada sesiapa mak ayah yang masih lagi beli ikan dan siang, awak boleh pergi tengok. Uh, bila buka tu, bawah tu selalunya dia akan buang. Uh, kalau awak siang ikan, uh, dia punya insang ni, dia ada macam dia punya arch dia tu dia bahagian uh, batang batang dia tu dia akan melekat dekat macam bahagian dalam mulut tu yang awak gunting kat situ so dia awak boleh tarik keluar insang dia okey so ni saja je cikgu nak letak satu satu slide yang bukan syllabus uh, tips untuk memilih ikan segar ni uh, sebahagian daripada kesihatan So, awak uh, bila awak tengok kat sini, dia uh, dia cadangkan untuk tengok insang. Uh, flip over kat sini, dia punya uh, bahagian flap kat sini. Uh, tengok kat sini, awak akan nampak insang dia. Kalau dia tak segar, dia akan rupa pucat. Kalau dia segar, dia akan rupa kemerah-merahan. Uh, jadinya kemerah-merahan ni sebenarnya uh, disebabkan Uh, bekalan uh, darah tadi tu, bila dia baru mati, baru saja uh, keluar daripada air, masih lagi segar, dia masih lagi ada darah-darah yang mengandungi oksigen. Jadi bila dia ada oksigen, dia ada warna-warna uh, cerah, what they call bright color, yang uh, disumbang oleh kehadiran oksigen. Okay? So... Selain daripada itu, of course, uh, pasal mata ni lah. Tapi kita tak fokuskan pasal mata. Yang cikgu nak fokuskan uh, adalah untuk insang. So, insang terdiri daripada baris filamen yang disokong oleh lengkung insang. So, dalam bahasa Inggeris dia arch, gill arch. Okay. So, Filamen ni mempunyai ciri-ciri yang membolehkan pertukaran gas respirasi berlaku dengan cekap. Okey, apa dia? Ciri-ciri dia, dia ada banyak unjuran nipis dan pipih yang disebut lamela. Okey. Membran lamela, so lamela ni dia ada membran selain daripada itu, dia ada banyak. So bila ada banyak-banyak-banyak-banyak Konsep apa tadi? meningkatkan uh, surface uh, pertukaran gas. So nisbah pertukaran gas, uh, uh, kawasan pertukaran gas akan lebih tinggi. Okay, bila ada banyak. Dan di samping itu, membran ni adalah nipis dan di, dibekalkan oleh banyak kapaleri darah. So masa cikgu bayi-bayi kamu lah, memang cikgu pun tak boleh nak faham sangat tak boleh nak bayangkan kapilari darah. Actually dia kalau awak tengok kat hujung jari awak ni penuh dengan kapilari darah. Ha ni cutaneous circulation dekat hujung ha, jari ni. Dia halus-halus halus. Um macam mana nak cakap ya kalau ada satu ni awak tengok dia berserat-berserabut-berserabut berserabut. Tapi dia akan bercantum satu akan ada inlet masuk satu akan ada keluar. Bila dia masuk dia bekalkan oksigen. Bila dia keluar dia akan membawa uh, karbon dioksida ataupun bahan-bahan uh, uh, kotoran yang perlu disingkirkan. Okay? So ni adalah kartun yang menunjukkan Uh, lengkung uh, aliran air. Aliran air daripada mulut keluar ke insang dia. So bila dia melalui insang tu, bila dia melalui insang tu, dia akan lalu celah-celah-celah uh, lebaran insang, filamen tu. So lebaran insang ni, this is the English word for it is filament gel filament. Dan dalam gel filament ni ada lebaran isa ni ada lamela. So yang ini dalam dalam lukisan ni dia yang memanjang-manjang ni adalah filament yang merentang dia tu adalah lamela. So kalau ambil satu bahagian uh, pelepah yang panjang ni dia ada kerak-kerak kerak-kerak lagi. Susun-susun-susun lagi melintang tu, lamela, So, uh, plural for the lamella word is lamela, Okay, dan di sinilah, lamela ni lah yang ada serat-serat uh, uh, kapilari me, me, meliputi dia. Okay, meliputi dia supaya dia akan boleh mendapatkan oksigen. Okay, So di sini adalah uh, kartun sini yang gerak ni cikgu masukkan kat sini sebab kat sini bila awak tengok aliran tu dia akan lalu celah-celah lamela ni dan lamela ni tadi ada capillary yang akan boleh menangkap oksigen. Okay ni adalah satu gambar yang kompleks which is uh, sebelum ni cikgu cikgu nak masukkan sebab uh, nak tunjukkan daripada awal gambar muka um, ikan ni so ikan ni bila awak tengok secara dalam dia dia ada filamen filamen <coughs> filamen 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 ni dan di filamen setiap filamen ni dia besarkan lagi kat sini ada lamela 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 dia besarkan lagi lamela ni dalam ilang ni ada rangkaian kapilari dalam dia. Okay. So, dia macam keping tu. Dalam tu, dalam tu ada satu salur yang besar. Salur ni kita panggil arteriol. Arteriol adalah pembuluh salur darah yang paling kecil, yang beroksigen. Dan dia akan pecah kapilari dan serat-serat dia akan pecah. Um, um, pecah-pecah-pecah, bercabang, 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 bercabang tapi dia akan cantum balik menjadi satu salur darah yang keluar membawa uh, darah yang beroksigen. Mula-mula dia tak ada oksigen, lepas bila dia keluar ada oksigen. Okey, kat sini adalah gambar yang menunjukkan uh, udara, uh, pergerakan uh, gas ataupun udara. Tapi cikgu suka lagi awak guna perkataan gas gas-gas. Ha, supaya kamu boleh lagi spesifikkan sama ada gas oksigen ataupun gas karbon dioksida. Okay. So uh, seperti yang awak tengok kat sini dia tulis uh, kon uh, uh, konsentrasi perkataan dia. No, 100% kepada 70%, kepada 40%, kepada 50%. Ini relatif dari segi uh, kon um, um ke kepekatan awal dia ni adalah dalam air okey dan kat sini awak akan tengok ada kepekatan yang semakin lama mengandungi semakin banyak oksigen okey so yang seterusnya adalah amfibia so amfibia menggunakan dua peparu dan kulit so kat sini dia ada adenosi bukaan hidung yang mana uh, ada dia akan uh, uh, bertemu dengan kaviti mulut dan udara ni actually dan akan masuk juga bahagian paru-paru dan daripada kaviti mulut sudah ada pertukaran uh, gas dan juga di dalam paru. So di samping itu uh, pertukaran juga berlaku di bahagian kulit di so, dipetik daripada uh, buku teks awak. So, yang ditekankan di sini, keadaan aktif-tak aktif. Okay. Kalau dalam manusia, dia akan cakap pasal uh, aerobik dan anaerobik. Terutamanya, bahagian-bahagian uh, otot bila kita ber, beriadah, uh, melakukan senaman. Tapi, dalam kes ambifia um, ni, bila dia kurang aktif, katak menggunakan kulit untuk pertukaran gas. So kulit ni sebenarnya pun boleh membantu pertukaran gas. Dan kulit ni adalah nipis dan sangat telap terhadap gas respirasi. So kulit yang lembab membenarkan gas respirasi melarut ke dalamnya dan di bawah kulit terdapat banyak jaringan kapilari darah untuk mengangkut respirasi. So bawah kulit. Macam cikgu cakap tadi, kat ujung-ujung kulit awak ni ada banyak capillary. Ha. Cumanya untuk kita tak ada pertukaran gas. Kalau awak cucuk, kalau siapa ambil darah kan, cucuk memang keluar darah. Dan darah tu datang daripada capillary. Tapi untuk kita dia tak akan tukar ada tukar uh, gas. Tapi untuk uh, MBPR macam dalam kata dia ada pertukaran gas. Dan yang keduanya ialah paru-paru. Uh, so paru-paru, uh, permukaan paru-paru berlipat-lipat untuk menambahkan jumlah luas permukaan. So kalau awak tengok kat sini, paru-paru katak ni, dia ada lipatan-lipatan dia dalam dia ni untuk menambahkan uh, permukaan bagi pertukaran gas. Dan uh, memang Setiap bahagian yang berlaku pertukaran gas tu, dia akan ada membran yang nipis dan lembab. Nipis dan lembab. Bila awak tengok buku teks tu, bila dia highlight kan gelap ni, bowl kan dia, make sure lah awak ingat kata-kata uh, kunci ni, keyword. Okay. So perparu juga ada kaya dengan jaringan capillary darah. So dalam bahasa Inggeris kita panggil capillary network dan uh, daliran inilah yang akan memudahkan pengangkutan gas aspirasi. Okay. So sekarang kita pergi ke bahagian manusia secara ringkas. Okay. Kita tak boleh nak cover kalau cakap pasal manusia memang kita kalau nak betul satu-satu cikgu anatomi, anatomist akan ajar satu jam untuk terangkan struktur uh, sutu pernafasan manusia, kita boleh cakap pasal uh, struktur-struktur ni secara banyak lagi, tapi untuk peringkat kamu, cukuplah kamu faham yang ada respiratory tree kat sini so trachea trachea juga kita ada tapi kita akan pecahkan branches ni ada nama dia bronchus, bronchiol dan sini ada bronchiol kat sini, so bronchiol adalah lagi kecil daripada bronchus uh, bronchiol and then alveolus kat sini dia uh, buat 3D uh, diagram kat sini alveolus uh, macam bulat ni and so, so kat sini dia um Buat animasi uh, imaging kat sini, gambar kat sini yang ada uh, kapilari-kapilari serat-serat ni dia akan meliputi kantung-kantung udara manusia ni. alveolus uh, ni. Uh, yang penting uh, untuk kamu pastikan jawab bila ditanya struktur respirasi manusia, ovulus. Okay, Pastikan kamu tidak terlupa pergi balik, cakap alveolus, alveolus, alveolus. Jangan, biologi memang uh, akan belajar banyak perkataan-perkataan latin, greek, yang kamu pun tak boleh nak faham, tapi kamu kena ingat. Uh, so, dia adalah perkataan latin yang bermaksud little cavity, cavity kecil, ataupun kantung udara lah. So, Uh, jadual yang terakhir ni adalah jadual persamaan dan perbezaan. So soalan-soalan uh, yang em um, cikgu biasa uh, ajar kalau uh, untuk budak-budak perubatan kalau bahagian uh, macam subto mini essay uh, kita kena uh, jawab persamaan compare dia panggil compare and contrast. em uh, um, kenal pasti persamaan dan perbezaan. So, persamaan kat sini, kalau kamu dah kamu um, ambil perhatian selama ni, kamu akan perasan, mesti sebenarnya satu keyword dia adalah nisbah jumlah permukaan. Jumlah luas permukaan. Jumlah luas permukaan kepada isi padu besar untuk pertukaran gas. So, jumlah luas permukaan yang ni mesti tulis mesti ada okey dan sekiranya um, selalunya bila nak jawab soalan ni awak tengok berapa markah dia beri ha, senang kalau cikgu bagi tips dekat anak murid cikgu kalau makanya tulis 5 jawablah seperti mana nak dapat 5 markah kalau dia tulis 1 markah jawablah seperti mana nak dapat 1 markah Jangan yang satu markah tu awak tulis panjang macam nak dapat lima markah Yang lima markah tu awak tulis pendek macam nak dapat satu markah Senang aja selalunya Itu ha, Tu memang buat dia common sense ha. Awak tengok tu maknanya dia nak ha, penerangan dia, uh, lebih panjang uh, uh, description Dan awak jawablah panjang mempunyai ini sebab jumlah luas permukaan kepada isi padu yang besar untuk pertukaran gas respirasi yang cekap. Okay. Cikgu perasan kadang-kadang ada pelajar-pelajar uh, yang agak kurang rajin, tulis pendek aje. Lepas tu ingatkan kita boleh faham-faham lah apa cikgu, apa yang kita cakap kat sini kan. Ha, tak boleh. Awak kena uh, jawab lengkap. Cakap penuh-penuh. Supaya kita boleh faham. Kita tak main teka-teka pemeriksa dia tak main teka-teka. Dia nak tahu apa yang awak tahu supaya dia boleh menilai. Okey. Yang keduanya struktur respirasi nipis. So, ni struktur dia, struktur bahagian respirasi. Kalau kamu nak guna perkataan membran respirasi pun boleh. Struktur yang di mana berlakunya pertukaran gas tu nipis. Dan dengan Uh, sup tu yang nipis tu, dia akan memudahkan peresapan Okey. peresapan, jangan tulis peresapan je samalah peresapan gas, gas apa kalau boleh cakap gas respirasi, lagi bagus, so cikgu nak galakkan awak memberi sebanyak maklumat yang awak tahu ha, nak tunjuk pandai, time tu lah masa periksa tu, tunjuklah pandai Okay. Time dengan kawan-kawan tak perlulah nak tunjuk pandai sangat. Kalau belajar lain cerita lah. Tapi time ni lah awak boleh tunjukkan. Awak tahu macam-macam. Okay. Yang seterusnya ialah uh, suktu ni kena sentiasa lembab dan uh, dan biasanya memang lembab. Uh, bila dia lembab, baru dia berfungsi. So, uh, secara asasnya, uh, bila tempat tu berlaku pertukaran tu, dia lembab. Dan dia macam syarat-syarat dia. Kalau tak lembab nanti dia akan susah. Dia uh, gas akan susah nak melarut. Okay. Jadi sut tu yang lembab ni akan membenarkan uh, uh, gas respirasi melarut ke dalamnya. Dan yang terakhir yang keempat struktur tu ni dilengkapi jaringan kapilari darah. Ini adalah selain daripada serangga uh, yang membenarkan pengangkutan gas uh, respirasi yang cepat. Okay. So untuk selain daripada serangga, dia ada standby dah. Macam kalau um, kita distribute makanan lah. Distribute makanan, kalau orang tak tunggu nak dapatkan makanan, makanan tu tak cepatlah orang nak makan. So adalah yang kebulu. Dia tak duduk tunggu kat situ. So dia kena tunggu kat situ. Jadi jaringan ni dia memang dah tunggu dekat bahagian yang menangkap yang um, memastikan uh, gas tu terlarut dan terus pergi ke kapilari. Dan lagi satu, bila awak uh, kaitkan dengan topik uh, subtopik seterusnya, uh, pertukaran gas tu, dia yang sebenarnya dia ada melibatkan gradian kecerunan uh, gas, uh, kepekatan gas bahagian kompakmen dalam dan luar. Itulah yang sebenarnya uh, mempercepatkan uh, proses pertukaran tu. Uh, memang konsep uh, asas biologi yang awak belajar sebelum ni diguna pakai dalam sistem dia tak tinggal kat belakang. Awak kena ulang kaji balik, bawa balik waktu belajar sistem ni untuk fahamkan sistem. Okay. So yang set, yang uh, lagi satu ni adalah perbezaan. So perbezaan uh, awak boleh senaraikan dalam bentuk satu bahagian struktur. Satu lagi bahagian nisbah. Nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu yang tinggi bagi struktur respirasi. So, uh, dari segi serangga dia ada trakeo. Dari segi uh, struktur untuk ikan dia berbeza-beza. Trakeo, filamen dan lamela. Dan lamela insan. Jangan lupa insan ni ya. Eh? Uh, and then, kata adalah kulit dan peparu. Kalau cikgu, peparu-paru pun cikgu terima. Uh, tapi peparu dalam buku teks awak Dan uh, untuk manusia, alveolus. Yang penting, please take note, yang kat sini ni, semua ni adalah bahagian di mana berlakunya pertukaran gas. Okey, bahagian di mana respirasi berlaku. Pertukaran tu adalah sebahagian daripada aktiviti respirasi. Dan uh, yang yang keduanya adalah uh, perbezaan dari segi nisbah jumlah. So sebenarnya kalau awak tengok semua ni banyak banyak pun banyak yang ini sebab paru-paru tak boleh banyak lah. Kalau tidak dia macam normal pula kalau ada paru-paru banyak. Jadi paru-paru tu dia instead of banyak dia berlipat-lipat. Ha, jadi untuk uh, sutu-sutu yang kecil macam trakeo, filament, alveolus, ini kan semua kantung-kantung udara ataupun sutu-sutu salur uh, udara. Jadi salur-salur udara ni bila dia dalam bentuk yang kecil dia perlu banyak. Ha, dari segi untuk katak pula sebab paru-paru kan yang untuk paru-paru ni adalah uh, berlipat-lipat. Ha. Lebih kurang macam kalau kamu ingat, tak tahulah kamu, kamu dah pergi belajar uh, bahagian percanaan, dia bila nak uh, meresapkan, menangkap nutrisi, uh, dia akan ada banyak lipatan-lipatan untuk meningkatkan uh, jumlah yang kita boleh tak uh, angkut, angkut masuk. Uh, cikgu guna dulu perkataan angkut pun boleh uh, mengatakan um, membekal pun boleh perkataan-perkataan mana yang asalkan capai maksud apa yang uh, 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 yang kita ajar kat sini okay. dan di samping itu uh, untuk bahagian kulit uh, kulit tu uh, dia sebab dia luas meliputi ke semua badan dia so maksudnya uh, um, jumlah permukaan dia ada banyak itu saja untuk hari ini. Sekarang dah pukul 11. Ada apa-apa soalan? Itu saja. Ada lagi oh insya-Allah ada kelas Cikgu uh, dah uh, dedicate kan uh, bagi dedikasi masa biologi setiap satu pukul 10 sampai 11. Buat masa ni selagi cikgu tak ada kerja-kerja uh, yang lain, uh, cikgu dah ketepikan. Cikgu memang tak masuk uh, ward hari, uh, pagi ni sebab cikgu nak bersama dengan awak aja. Uh, jadi uh, siapa yang tadi dah masuk lambat a uh, Uh, setelah cikgu tengok uh, sebab masa yang cikgu peruntukkan cuma sejam untuk memudahkan pembelajaran cikgu akan buat uh, berselang-seli tak tingkatan 5 tingkatan 4 ni tingkatan 4 lepas tu tingkatan 5 lepas tu tingkatan 4 macam tu kalau tingkatan 4 rasa nak revise tingkatan empat uh, 4 juga maksudnya sebenarnya cikgu suka ajar je semua sampai kita boleh cerita pasal covid-19 Uh, tapi uh, masa tak akan mengizinkan lah sebab nak cerita memang kena cerita panjang lah. Uh, jadi kalau ada pelajar-pelajar tingkatan 5 rasa buat masa ni dia nak belajar tingkatan uh, topik tingkatan 5 dengan cikgu sekolah dan nak buat ulang kaji dengan cikgu tambahan cikgu Alin sini uh, boleh bagi tahu, boleh bagi feedback ...dekat uh, pen, uh, admin pengurusan supaya cikgu boleh sambung. Memang seronok kalau kita cerita satu, sambung lagi satu. Memang seronok uh, nak, nak, nak. Uh, macam kita uh, connectkan satu kepada satu. Nah, jadi kita boleh faham. Untuk siapa yang belajar dalam bahasa Inggeris, cikgu minta maaf... ...cikgu guna bahasa kebanyakannya sebab uh, kebanyakan uh, pelajar-pelajar ni daripada feedback yang cikgu dapat kebanyakannya belajar dalam bahasa Inggeris dan cikgu sebenarnya lebih suka belajar ajar penuh bahasa Inggeris cikgu tak reti nak campur-campur sebab zaman cikgu sama ada awak cakap full in English ha, dia tak cakap bahasa Inggeris pun full in English or speak in Malay full Malay um, cakap dalam bahasa jadi uh, dan cikgu pun memang berurusan dengan orang uh, international orang-orang uh, putih uh, those people daripada UK bahagian-bahagian European dan dan juga Indian kalau uh, international kalau macam pensyarah-pensyarah uh, daripada India dia cakap bahasa bahasa English English speaking English as well well I cannot speak Tamil ataupun Urdu jadi kita bercakap bahasa Inggeris jadi Dah terbiasa cikgu cakap full in English atau cakap bahasa Melayu. Ada setengah perkataan terpaksa cikgu cakap dalam bahasa Inggeris sebab cikgu rasa sesuai cakap diperkenalkan bahasa Inggeris. Okey. Okay itu saja. Ah cikgu semua dah boleh cikgu punya ah ya terima kasih semua. Uh, harap boleh jumpa lagi. Cikgu pun berminat nak tahu apa cita-cita masing-masing. Kalau uh, ada apa nak tanya, kita akan tengok keperluan macam mana. Sebab uh, untuk permulaan, kita uh, go through dulu basic, uh, asas-asas. Kalau kita terus lompat nak cakap pasal soalan-soalan pun, kalau tak ada asas, susah juga. Uh, Okay, sama-sama. Okay, siapa yang ada kelas lain boleh beredar. Sementara cikgu hubungi admin untuk tutup. Ni, uh, kelas ni dikelolakan oleh Ikra Education Hub. Jadi apa-apa urusan, buat masa ni urus dengan admin. Dia akan bagi tahu link dia yang prepare bukan cikgu. Cikgu cuma prepare uh, material, uh, luangkan masa dan tenaga dan air liur cikgu. Kejap lagi cikgu kena minum air. Okay, saya dah boleh, saya boleh end uh, benda ni. Yes, stop sharing. Okay, semua jumpa lagi minggu depan.